Assalamualaikum. Hari ini kita akan belajar bahasa Arab di dalam tajuk Al-A'dadu wal-Arkamu, iaitu nombor dan bilangan. Okey, sebelum ni kamu telah pun mempelajari nombor 1 sehingga nombor 10 masa kamu darjah 1. Okey, iaitu kita ulang kaji sikit. Wahidun 1, Isnani 2, Salasatun 3, Arba'atun 4, Khamsatun 5, Sittatun 6, Sab'atun 7, Samaniyatun 8, Tis'atun 9, Asyaratun 10. Okey, baik. Hari ini kita akan sambung nombor 11 sehingga nombor 20. Okey, jom kita mula. Ahada Asyara nombor 11. Ahada Asyara nombor 11. Isna Asyara nombor 12. Isna Asyara nombor 12. Salasata Asyara. Salasata Asyara nombor 13. Arba'ata Asyara. Arba'ata Asyara nombor 14. Khamsata Asyara. Khamsata Asyara nombor 15. Sittata Asyara. Sittata Asyara nombor 16. Sab'ata Asyara. Sab'ata Asyara nombor 17. Samaniyata Asyara. Samaniyata Asyara nombor 18. Tis'ata Asyara. Tis'ata Asyara nombor 19. Dan Ishruna. Ishruna nombor 20. Jom kita nyanyi lagu nombor bersama-sama. Hayya nunshidu ma'an. Wahid Isnani Salasa. Ahada Asyara nombor 11. Isna Asyara 12. Salasata Asyara 13. Arba'ata Asyara 14. Khamsata Asyara 15. Sittata Asyara 16. Sab'ata Asyara 17. Samaniyata Asyara 18. Tis'ata Asyara 19. Ishruna 20. Nu'iddu marratan thaniyah. Jom ulang lagi sekali. Wahid, Isnani, Salasa. Ahada Asyara nombor 11. Isna Asyara 12. Salasata Asyara 13. Arba'ata Asyara 14. Khamsata Asyara 15. Sittata Asyara 16. Sab'ata Asyara 17. Samaniyata Asyara 18. Tis'ata Asyara 19. Ishruna 20. Alhamdulillah, ahsantum. Itu sahaja untuk pembelajaran kita pada hari ini. Wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.